Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sahabat-sahabat yang Ustaz kasih sekalian, Ustaz masih lagi dalam membedah buku, diskusi buku di bawah tajuk 99 beza cara berfikir orang kaya dan orang biasa. Poin pada kali ini yang disebut dalam buku ini apa dia? Orang biasa percaya wang tidak boleh membeli kesihatan. Tetapi orang kaya berfikir percaya bahawa wang boleh membeli kesihatan. Agak-agak pada pagi ni kita nak percaya kat siapa ni? Nak percaya kepada orang biasa ke ataupun nak percaya kepada orang kaya? Orang biasa kata tak, wang tidak boleh membeli kesihatan. Wang hanya boleh beli makanan, boleh minum pakaian, boleh beli kenderaan, tapi untuk membeli kesihatan tidak boleh. Tapi kok ditanya orang kaya, orang kaya kata wang boleh membeli kesihatan. Contoh ya, ada seseorang dianya sakit slip disc, sakit tulang belakang. Wah, macam mana nak atasi ni? Pergi ke hospital, terpaksalah operate. Dan ada kaedah baru di hospital ialah dengan menggunakan kaedah laser daripada Jerman. Tuan-puan, kosnya berapa? Kosnya ialah RM25,000. Baik. Tetapi oleh kerana dia kaya, tengok poinnya, oleh kerana dia kaya, dia ada wang, maka senang-senang sahaja dia bayar RM25,000 kepada pihak hospital. Maka dengan segera sahaja dimasukkan ke dalam ward, dibuat operation, kemudian dibuangnya sakit tersebut. Dan daripada sakit slip disc itulah akhir sekali baik-baik-baik dan pulih seperti biasa. Apa maksud hadirin sekalian? Maksud nak beritahu dengan wang dia boleh membeli kesihatan. Bayangkan kalaulah orang tadi tidak ada wang. Wah, aku ni sakit slip disc ni, nak pergi operate RM25,000 mahal tu. Akhir sekali terpaksalah pasrah sampailah mati. Kenapa mati? Ni kerana sakit slip disc yang membawa kepada komplikasi yang lain. Baik, Ustaz buat contoh yang kedua. Kalau ditanya apakah penyakit yang paling famous di Malaysia, penyakit yang paling famous di Malaysia namanya penyakit kencing manis. Inilah penyakit yang paling banyak menimpa rakyat Malaysia. Baik. Di sana ada satu kaedah yang terbaru untuk merawat penyakit diabetik ataupun kencing manis. Itu namanya operate vertical sleeve ataupun gastrectomy. Ini istilah ini kalau rujuk kepada orang medik tahulah. Tapi ingat, untuk rawatan ini kosnya ialah sekitar RM25,000 sehinggalah RM40,000. So bayangkan kalau orang itu tidak ada wang, tak cukup wang, dan dia ditimpa dengan penyakit kencing manis, bermakna hal ini berterusan sampailah dia meninggal dunia. Tetapi kalaulah dia ada wang, dia boleh memulihkan kesakitan kepada kesembuhan dan sekaligus boleh mengangkat kesihatan dia. Okey, berapa ringgit kos untuk operation ini? Oh, ini RM40,000. Dengan senang-senang saja dia boleh bayar. Inilah dia maksud tersirat pada bahasa orang kaya percaya bahawasanya dengan kekayaan itu boleh membeli kesihatan. Berbeza dengan orang biasa berkata, tak, sesungguhnya kekayaan itu tidak boleh membeli kesihatan. Hadirin sekalian, mari kita rujuk kepada Al-Quran. Apa kata Al-Quran? Dalam hal ini, silalah rujuk kepada surah Al-Fajr ayat 15 dan 16. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu faqadara 'ala rizqihi fa yaqulu rabbi ahanan. Shadaqallahu al-'azim.
Dalam pada itu manusia tidak menghiraukan balasan akhirat. Oleh yang demikian, maka kebanyakan manusia apabila diuji oleh Tuhannya dengan dimuliakan dan dimewahkan hidupnya, ia tidak mahu bersyukur tetapi terus bersifat takabur serta berkata dengan sombongnya, Tuhanku telah memuliakan daku. Dan sebaliknya, apabila ia diuji oleh Tuhannya dengan disempitkan rezekinya, ia tidak bersabar, bahkan ia resah, gelisah serta merepek dengan katanya, Tuhanku telah menghinakan daku. Maka hadirin sekalian, kesimpulan daripada ayat ini, antara lain makna di sebalik itu ialah, apabila kita memiliki nilai syukur kepada Allah dengan kekayaan yang kita miliki, kita boleh merawat kesakitan kita kepada kesembuhan dan memberikan kesihatan yang baik pada kita. Pada masa itu apa kita dapat? Kaya pun kita dapat, syukur pun kita dapat, sihat pun kita dapat. Oleh demikian, fikir-fikirkan, nak berfikir cara orang biasa kah ataupun nak berfikir cara orang kaya. Buku ini menjawabnya insya-Allah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.